Hello guys. Cuaca panas macam ni walaupun duduk office, tekak pun berasa kering. So kita minumlah air sejuk sikit. Betul tak? Untuk menghilangkan dahaga. Tapi kan adalah pesan-pesan orang tua ni kata, kalau kita minum air sini tak elok. Katanya boleh kacau masalah batin hingga kepada mati pucuk. Betul ke? Nak tahu? Jom check it out. Minum ais. Siapa yang tak suka minum ais kan? Tapi menurut pesan orang-orang tua lah kan, katanya orang lelaki ni tak elok minum minuman berais. Konon-kononnya boleh menyebabkan masalah prestasi batin. Betul ke tak? Ha, nak tahu? Jom kita dengar apa pandangan daripada pakar sakit tuan kita, Dr. Ismail Tambi. Okey, minum ais macam mana ni? Minum ais, ais krim, habis tu ais kacang. Ya, siapa tak suka? Saya dulu kecil-kecil, saya minum ais kacang. Ais krim, masih lagi saya minum ais krim. Makan ais krim, bukan minum. Semenjak kebelakangan ni, saya dah tak buat lagi tau. Malahan ais krim pun saya ambil macam biasa je. Dah cair baru saya minum. Apa sebab tak tahan lah, gigi pun dah satu macam sekarang, ngilu. Dahlah macam tu. Yalah, umur dah tinggi kan. Oh, dulu memang seronok lah. Okey, jadi di sini kita tak nafikan eh. Ya, ada setengah-setengah orang dia kalau minum ais, dia rasa dahaga dia lega, selesa, bagus. Batin. Okey, ni macam ni lah. Kalau kita nak gunakan istilah batin ni, kalau kita dah hangat sangat, ya, tak akan meredum. Ya, malahan ini benda yang diketengahkan. Ya, kalau satu orang tu rasa macam, ya, perasaan dia tu macam naik seh, kata dia. Dia nak rasa, nak legakan perasaan tu apa dia buat. Dia mandi air sejuk. Okey, kalau kita rasa perasaan seh terlampau, kita nak redakan. Ha, tapi kalau kita dah, kata orang tu dalam keadaan syawat ni, kenapa yang kita nak minum air sejuk? Kata nak naik seh, nak bersama. Habis tu kita nak main dengan mood kita tak bagus lah kan. Ha, jadi kita kalau hangat, ya, kita ambil lah benda yang hangat. Lagi hangat lah keadaan kan. Itu jawapan saya. Okey. Kalau kita cakap tentang mati pucuk ni kan, ada sebabnya. Anda bayangkan dalam keadaan kita berhajat untuk bersama dengan pasangan kita, ya, anytime benda kita berfungsi. Jadi okey lah kan, tak ada masalah. Katakanlah sebelum nak apa-apa, kita memang suka minum Red Bull yang sejuk. Dengan hajat, kononnya minuman tu dapat memberikan tenaga. Sejuk pula. Tapi kita bertenaga, kita berhajat. Dan kita tidak ada apa-apa masalah mati pucuk. Okey lah, everything is okey lah, tak ada masalah lah kan. Bukannya menyebabkan mati pucuk. Mati pucuk tak ada sebab. Kalau dia masih lagi berfungsi sihat, anytime dia boleh perform, itu mana normal lah. Tak ada apa-apa. Okey, itu jawapan saya. Ha, macam mana dengan jawapan doktor tadi? Semoga ia dapat menyelesaikan kekeliruan anda. Jangan lupa sharekan video ni tau. Follow kami di suamisihat.com.my. Jumpa lagi semua. Bye. Kebahagiaan anda, keutamaan kami.